show me how you operate this vending machine. Can you turn it? I want to see. Turn the vending slowly. Turn. So Dhia. Yes. Please help to introduce what is this. Okay. Daddy, ini adalah untuk contoh. To order, right? Untuk order. Saya nak burger satu kan. Lepas okay. Tu. So I open this one. Dhia, I want to order jelly, right? So. Jelly. Yes, macam tu lah. Daddy yang ni tempat cakap nak apa. Contoh dia nak burger. Nak burger ke? Macam tu. Jadi ni untuk keluar. Slow-slow kena keluar. Takut dia pong atau jatuh macam tu. Okay. Ni hal. Banyak. Amal. You pun nak tutup. So, Arman tanya lah. Dia jual apa? Ya. Ayo. Sikit. Yeah. Sama.